Di dalam penyediaan diri dan hati untuk lebih mengenal Allah, mana yang perlu dilakukan terlebih dahulu? Mencari ilmu dan beramal atau membersihkan hati? Dalam penyediaan diri dan hati untuk lebih mengenal Allah, mana yang perlu dilakukan terlebih dahulu? Mencari ilmu dan beramal atau membersihkan hati? Yang pertama sekali, jalan nak kena Tuhan ni mesti kena ada ilmu kalau tidak manakan turun ayat yang pertama iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram aladhi alama bil qalam aduh alamal insana ma ya lam ya'lam nampak tak mulakan dengan iqra akhir sekali alamal insana ma ya lam ya'lam Allah lah yang mengajarkan manusia apa yang dia tak tahu maknanya Islam ni kehebatannya ialah ilmu pengetahuan tidak ada agama yang berteraskan kepada ilmu. Agama lain hanya berteraskan kepada ritual dan ibadat. Islam hanya Islam yang berteraskan kepada ilmu pengetahuan. Rasulullah Nabi kata, "Man aradda dunya fa'alih bil 'ilmi wa man arada al-akhirata fa'alih bil 'ilmi wa man aradohuma fa'alih bil 'ilmi." Lebih kata siapa nak dunia dia kena ada ilmu siapa nak akhirat dia kena ada ilmu siapa nak kedua-duanya pun kena ada ilmu Man, ilmu ni penting ilmu mengangkat seseorang ilmu mengangkat kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sebab itu Allah sebut yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat selagi akan mengangkatlah oleh Allah Subhanahu wa taala akan orang-orang yang beriman dan ada ilmu itu beberapa darjat. Mana Allah akan mengangkat orang yang beriman dan berilmu itu berdarjat-darjat. Sebab itu tidak ada orang yang boleh challenge orang Islam. Orang Islam ni kalau dia, siapa nak challenge, kapiak nak challenge, tak akan mampu. Sebagai contoh, orang putih mereka satu peluru pandu dapat orang Islam soalan saya nak maaf dia boleh fight lebih lagi daripada yang mampu diperoleh oleh orang orang putih kita jangan dapat teknologi ya. dapat teknologi orang Islam akan dapat lebih daripada tu ni orang Islam sebab itu orang Islam ni dia maju dengan agama Allah masalah ala dia maju dengan agama orang bukan Islam maju meninggalkan agama sebab tu berlaku revolusi Perancis. ha, ah, ingat tak? Kita baca lah sejarah revolusi Perancis. Revolusi Perancis ni dia berlaku se -se dia berlaku selepas berlaku pemisahan di antara gereja dan rakyat dan, dan raja. Dan kaisar li kaisar tinggalkan hak kaisar untuk kaisar lepas tu dia punya lagi sambungan dia apa ya? Ha? Ha, tinggalkan kaisar Hak untuk kaisar Tinggalkan negara untuk Tinggalkan agama untuk gereja Tak ingat dia punya kalam dia tu dalam bahasa Arab Maknanya Raja Raja Gereja Gereja Ibadah di gereja Pemerintahan di istana Bila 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 Allah SWT Bila perkara ini diperhatikan maka baru bangkit revolusi Perancis dengan maksud ketika loh ketika tu bermula kemajuan barat barat ni bermula selepas tinggal agama pasal apa sebab Tuhan nak bagi tamadun lepas tu goyah tak kuat longgak nanti boleh ditumpas dan tumbang oleh umat Islam dengan mudah pada akhir zaman sebab Islam tamadunya tamadunya memiliki ruh. Ruhnya ialah Tuhan. Ruhnya ialah Allah. Kalau kita buat sesuatu, pastinya agama. Hukum kata apa? Faham? Nak buat sesuatu, nak menegar. Kena tengok. Menegar ni menegar apa? Boleh tak boleh? Kita nak masuk dalam bidang, kita kata bidang pelaburan. Jadi kita kena tengok kena check habis kita nak belabur tu nak tanda kita nak nak duit dalam dalam pelaburan tu kena tahu menyegap apa satu persatu dengan detail. Kalau syarikat tu kata kami ni bagi, boleh kami kami menyegar 60 buah 60 jenis pelaburan kami dalam tu. Tapi kami minta maaf rasa syarikat kami boleh bagi tahu sangat 20 20 saja yang kami yang yang, yang kami yang kami terlibat dalam perniagaan kami dalam dalam pelaburan ni tak boleh hukumnya haram tak boleh masuk saya tak tahu semua faham maknanya agama kita ni telus kalau kita tak, tak tahu habis tak boleh maknanya nak buat apa pun, mesti berpaksi pada agama Allah sallallahu alaihi wasallam nak buat apa pun harta nak je bergegas sekali pun kena ada tahu kena tahu tentang hukum orang yang jauh bergegas kena basuh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Telok ketika mana dia nak buat egg benjo. Pasal egg benjo tu telok tu ambil daripada lawayam. No. Lepas tu bila lawayam balik habis melekat di telok ayam tu dengan tik-tik ayam. Lepas tu bila mana balik ke kedai cuci dengan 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 beruih ya. Lagi pegang pula. Ceru. Ni tik-tik ayam noh. Okey, tiap ayam. Maka, orang makan, hukum makan najis, dapat rezeki pun, tidak, tidak halal. Rosak habis perniagaannya. Esok tak pergi mana pun, hancur perniagaannya sebab tak berpaksi kepada hukum. Tak berkat. Sebab itu orang yang reti, dia tulis, dia dia, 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 ada saya jumpa. Dia jual, dia jual burger, dia kata, telur kami dibasuh. Oh, mana dia mengaji, telur kami dibasuh kita sampai kita, kita tak perlu tanya dah kita pun tak perlu tanya telur basuh tak basuh sebab dah tulis telur kami dibasuh apa segala pun mesti kena berpaksi pada hukum baru oh, kita berjaya jadi subhanallah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nah ni perkara yang berkaitan dengan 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 hukum jadi kita ni dalam kita nak bentuk nak buat sesuatu ni dia mesti berpaksi kepada ilmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Okey. Macam mana bila kita nak mengenai Tuhan ni? Eh? Yang pertama, kena mengaji. Lepas tu, kena mengamalkan ilmu yang kita mengaji. Bila kembang di antara ilmu dan amal, beri, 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 maka berlalulah satu proses perjalanan kita kepada Allah. Maka orang yang berjalan kepada Allah, dia panggil salikin orang yang berjalan kepada Allah. Bila berjalan tentu dia akan sampai kepada Allah. Orang yang sampai kepada Allah disebut dengan al-wasilin, orang yang telah sampai kepada Allah. Apa makna orang yang telah sampai kepada Allah? Orang yang telah memandang semuanya Allah. Yang kita mengaji solo subuh memandang semua dah Allah. Maka berarti orang itu telah sampai pun kepada Allah. Okey, bila sebut tentang taubat daripada awal-awal melangkah kaki, itulah rukun pertama perjalanan pada Allah. Kalau tak ada taubat berarti tidak ada perjalanan kepada Allah. Maknanya taubat mana apa? Reset balik. Reset balik. Set balik. Ataupun kalau komputer format balik. Format format balik mana apa? Format balik maknanya yang pertama sekali, komputer yang nak difamat, dia mesti dibuh antivirus. Betul tak? Antivirus ni apa tujuannya? Buat keluar. Virus-virus. Buat keluar hak jahat-jahat. Hak buruk-buruk dalam diri. Kemudian, bila, bila dah Allah SWT ala Sayyidina Muhammad, bila dah buang virus, barulah boleh buh perisian. Ha, Begitu. Maka taubat ni ialah reset. Taubat ialah format balik. Bila seorang tu dah bersih, maka ketika tu berjalanlah dia kepada Allah secara automatik. Bila hati bersih, soalan Sina Muhammad, maka berlakulah perjalanan kepada Allah secara automatik. Dia jalan secara sendirinya. Baik. Jadi begitu yang dimasukkan. Jadi maknanya kaedahnya ialah takhliah qabla tahliyah. At-takhliyah at qabla tahliyah. Dia ada at-takhliyah bil kha dan dia ada at-tahliyah bil ha. takhliah ni maknanya takhliah mana khulikan, sucikan, bersihkan. Khali. Bila dah kita bersihkan, Barulah kita boleh hias kan? Nak tanya orang perempuan Mereka, perempuan ni semua ada alat cuci muka kan? Kami tak ada, kami pakai semayang lah Tapi ada juga ni kawan kita ni Mereka, perempuan ni ada pencuci muka Walaupun dia orang lelaki, lelaki Tak apalah, tak ada masalah apa Orang perempuan Soalan-soalan, makin pagi Langsung berbedak akar ataupun Cuci muka tu mesti kita cuci muka dulu kan lepas tu barulah lagi habis mayang apa semua barulah masalah Sina Muhammad barulah kita tempek bedak kalau makin-makin tidak tempek bedak dulu tak syok kot dengan tip mata penuh lagi ni tempek bedak lah dengan kemasai-kemasai dengan, dengan, kemasai -kemasai dengan, mayau-mayau tu maknanya takhliah maknanya sucikan dulu barulah kita boleh hiaskan jadi begitulah hati bersihkan dulu barulah hati kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kita hiaskan dengan amal-amal yang baik mana buang hati elok dulu lepas tu barulah kita masukkan sifat-sifat yang elok dalam diri kita Allahumma salli ala sayyidina Muhammad